Buletin pagi 27 Oktober bersama saya Amran Hakim Lokman. Antara tajuk utama. Datuk Seri Mustafa Muhammad sertai bersatu. Final Piala Malaysia, Perak dan Terengganu tekad tamatkan kemarau trofi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Datuk Seri Mustafa Muhammad yang bertindak keluar UMNO 18 September lalu menyertai Parti Pribumi Bersatu Malaysia Bersatu. Beliau menyerahkan borang keanggotaan kepada Pengerusi Bersatu yang juga Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad pada sidang media selepas mesyuarat Majlis Pimpinan Tertinggi Parti itu yang berlangsung malam tadi. Datuk Seri Mustafa turut menerima kad keanggotaan parti daripada Tun Dr. Mahathir. Menurut Tun Dr. Mahathir, penyertaan anggota Parlimen Jeli itu dibuat secara sukarela dan bukan atas jemputan parti. Beliau juga gembira kerana Bersatu menerima keahlian daripada bekas tokoh UMNO. Jelas Tun Dr. Mahathir Bersatu setuju Datuk Seri Mustafa menjadi ahli parti itu berdasarkan pendiriannya ketika menjadi ahli Parlimen Bebas. Dan saya percaya ia akan memberi peluang kepada saya memainkan peranan yang lebih berkesan bagi membela kepentingan pengundi saya di Jeli dan rakyat Kelantan serta keseluruhannya di dalam dan juga di luar Parlimen. Saya menyokong segala usaha yang hormat Tun Dr. Mahathir untuk memberi penekanan terhadap integriti dan ketulusan ke arah menunjukkan tadbir urus yang lebih baik dalam kerajaan dan parti-parti politik dalam negara kita. Saya juga menyokong langkah-langkah yang sedang diambil oleh Yang Amat Tun dan juga kerajaan Malaysia untuk mengukuhkan kedudukan kewangan negara kita pada masa ini. Sementara itu, dalam sidang medianya, Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir berkata, Parti Bersatu akan menganjurkan persidangan bagi tahun keduanya pada 28 hingga 30 Disember ini. Parti Pribumi Bersatu tahun kedua pada 28 hari bulan Disember sehingga 30 hari bulan Disember 2024. Kata Tun Dr. Mahathir, mesyuarat Majlis Pimpinan Tertinggi Parti Bersatu itu turut membincangkan sistem bagi menambah keahlian dalam parti. Datuk Seri Muhammad Azmin Ali Selesa mendahului pencabar tunggalnya Muhammad Rafizi Ramli dalam pemilihan PKR Negeri Kedah. Berdasarkan keputusan pemilihan daripada 10 cabar yang diadakan semalam, Datuk Seri Azmin mendahului dengan kelebihan 117 undi. Pada sesi pemilihan itu, Datuk Seri Azmin memperoleh 1,148 undi, manakala bekas ahli Parlimen PAN dan Muhammad Rafizi 1,031 undi. Sebanyak 10 cabang terbabit dalam pemilihan itu. Cabang yang mengadakan pemilihan itu ialah Kuala Kedah, Alustar, Kubang Pasu, Pendang, Sik, Padang Terap, Pokok Sena, Baling, Langkawi dan Jelun. Proses pengundian di 5 cabang lagi iaitu Jerai, Merbok, Sungai Petani, Padang Serai dan Kulim Bandar Baru dijadualkan hari ini. Pemilihan itu diadakan semula selepas semua proses pengundian pada 22 September lalu dibatalkan berikutan terdapat beberapa masalah ketika proses pengundian berlangsung. Majlis Bandaraya Pulau Pinang MBPP menubuhkan sebuah jawatan kuasa khas untuk menyiasat punca kejadian tanah runtuh di tapak pembinaan jalan berkembar di Jalan Bukit Kukus, Payoh Terubong. Datuk Bandar MBPP Datuk Yu Tung Siang berkata, jawatan kuasa akan diketuai oleh beliau sendiri. Katanya, jawatan kuasa khas itu turut dianggotai setiausaha pihak berkuasa tempatan MBPP, pasukan teknikal dan pihak profesional. Menurut Datuk Tung Siang, hasil siasatan akan dimaklumkan kepada orang ramai. Katanya, jawatan kuasa khas MBPP itu akan menyiasat punca kejadian dan mengenal pasti pihak yang perlu bertanggungjawab dalam tragedi itu. Tambah Datuk Tung Siang, selain jawatan kuasa khas itu, siasatan secara berasingan turut dilakukan oleh Jabatan Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan DOSH, Lembaga Pembangunan Industri Pembinaan Malaysia CIDB serta polis. Katanya, setiap pasukan itu perlu diberi ruang untuk melakukan siasatan termasuk mengenal pasti sama ada wujud jenayah kecuaian dalam kes itu. Kejadian tanah runtuh di tapak projek Jalan Berkembar di Jalan Bukit Kukus itu mengakibatkan 9 pekerja asing maut manakala 4 cedera.
Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Perlis MAIPS melantik beberapa guru khas di setiap sekolah di negeri itu bagi mengesan serta menyalurkan maklumat mengenai pelajar daif kepada pihaknya. Menurut MAIPS, program Murakib Amil MAIPS itu akan mewujudkan satu ekosistem baru yang lebih efektif dalam usaha memberikan lebih banyak perkhidmatan dan penumpuan kepada aspek kebajikan anak-anak yang memerlukan di seluruh Perlis. Guru-guru yang terbabit juga boleh memberikan cadangan mengenai apakah bantuan yang sesuai disediakan MAIPS agar ia benar-benar sampai kepada golongan sasar. Inisiatif berkenaan dilaksanakan bertujuan memperkasa serta memantapkan lagi peranan MAIPS dalam membantu golongan asnaf di Perlis. Penutupan dua sekolah di Selangor berikutan jangkitan wabak beguk antara kaedah mengelakkan jangkitan terus berlaku. Ketua Pengarah Kesihatan Datuk Dr. Nur Hisham Abdullah berkata, Kementerian Kesihatan KKM mengambil tindakan kawalan dan pencegahan termasuk pengasingan pelajar sejak kejadian kluster beguk itu dilaporkan 14 Ogos lalu. Katanya, semua pelajar yang terlibat dari kedua-dua sekolah itu berada dalam keadaan stabil dan telah mendapatkan rawatan. Beliau turut menasihatkan murid-murid yang mempunyai gejala beguk untuk tidak hadir ke sekolah untuk mengelakkan jangkitan kepada murid-murid lain. Jelas Datuk Dr. Nur Hisham, orang ramai yang mengalami gejala dan tanda-tanda beguk juga perlu mendapatkan nasihat doktor dan sentiasa menjaga kebersihan diri serta mengamalkan etika batuk dan bersin yang betul bagi mengelakkan penularan penyakit itu. Kemarin, Kementerian Pendidikan maklumkan dua buah sekolah berasrama penuh SBP di Selangor diarah tutup oleh KKM berikutan jangkitan wabak beguk yang semakin meningkat di sekolah berkenaan. Notis perintah tutup premis dikeluarkan kepada Sekolah Menengah Agama Persekutuan SMAP Kajang dan SBP Integrasi Gombak di bawah Akta Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit 1958 / Akta 342. Persatuan Persekutuan Pemilik Kedai Kopi Malaysia Singapura MSCS PGA menolak cadangan Kementerian Kesihatan mewartakan ruang luar atau ruang terbuka kedai kopi dan kedai makan sebagai kawasan larangan merokok. Presidennya Datuk Ho Sumong berkata, larangan itu jika dikuatkuasakan akan menjejaskan 50% pendapatan 20,000 peniaga kedai kopi dan kedai makan seluruh negara. Katanya, ini kerana lebih 50% pelanggan kedai kopi dan kedai makan seluruh negara adalah perokok. Menurut Datuk Sumong, perkedai perlu dibenarkan menyediakan satu ruang khas kepada perokok. Jelasnya, risiko kehilangan pelanggan bakal memudaratkan industri kedai kopi di negara ini yang sudah pun terbeban dengan masalah peningkatan kos dan kekurangan pekerja. Ahli-ahli memang tak setuju tolak apa yang dicanangkan nak gazet, open air, restoran dan kedai kopi sebagai tempat larang merokok. Jadi kami tidak bersetuju. Beliau mengulas cadangan Kementerian Kesihatan Malaysia KKM mengeluarkan arahan larangan merokok di semua restoran dan premis makanan di negara ini berkuat kuasa 1 Januari 2019. Katanya satu memorandum 3 muka surat telah dihantar kepada Timbalan Menteri Kesihatan Datuk Dr. Lee Boon Chye memaklumkan keputusan MSCS PGA menolak cadangan berkenaan. Menurut Datuk Sumong, kerajaan perlu menjadikan Singapura dan Jepun sebagai contoh apabila membina tempat khas kepada perokok dan pada masa sama melindungi orang awam yang tidak merokok. Yayasan Sabah diminta mempermudahkan syarat bagi pemberian beasiswa kepada pelajar Bumiputera Sabah untuk melanjutkan pengajian ke institusi pengajian tinggi. Pembantu Menteri Pertanian dan Industri Makanan Sabah Dr. Daud Yusof berkata, ini kerana tidak semua anak Sabah khususnya di pedalaman mampu mencapai syarat minimum untuk mendapatkan beasiswa berkenaan. Ianya hanya 9A, 6A ke kita bagi beasiswa. Kalau boleh, semua bidang tu ada untuk meringankan sedikitlah beban. Kita tahu bahawa kadang-kadang ada anak-anak kita ini kalau di peringkat akademik dia tidak mampu. Tapi ada bahagian-bahagian lain tu dia mampu untuk bersaing lah. Terutama sekali bahagian kurikulum ini kan. Beliau berkata demikian pada majlis graduasi pelajar tingkatan 5 dan penyampaian set kelengkapan alat tulis kepada calon SPM dan STPM di SMK Bongawan Sabah semalam. Ketika ini, Yayasan Sabah menawarkan beasiswa kepada pelajar cemerlang yang mendapat sekurang-kurangnya 6A untuk mengambil kursus di institusi pengajian tinggi IPT pilihan sendiri di dalam negara serta juga di IPT terpilih di luar negara. Menurut Dr. Daud yang juga adun Bongawan, anak pedalaman juga wajar diberikan peluang untuk mencapai kejayaan akademik dan kurikulum menerusi pemberian beasiswa bukan sahaja di peringkat universiti, malah di peringkat college dan vocational.
Dewan Bahasa dan Pustaka DBP melaksanakan 31 penyelidikan dan inovasi sepanjang tahun ini di bawah inisiatif 108 Pemartabatan Pendidikan Bahasa Melayu. Perkara itu didedahkan oleh Ketua Pengarah DBP Dato' Abdul Aziz Abbas semasa majlis makan malam sempena Seminar Kebangsaan Penyelidikan dan Inovasi DBP 2018 di Ibu Negara malam tadi. Kata Dato' Abdul Aziz, DBP melaksanakan inisiatif berkenaan bagi memartabatkan pendidikan bahasa Melayu melalui pendokumentasian, pembudayaan dan penerbitan bahasa, sastra dan budaya Melayu. Menurut beliau, DBP komited menggalas tanggungjawab menjadikan pendidikan dan inovasi sebagai salah satu agenda utama. Turut hadir Timbalan Ketua Setiausaha Pengurusan Kementerian Pendidikan Malaysia, Dato' Jamil Rakon, mewakili Menteri Pendidikan Dr. Mazli Malik. Perkembangan luar negara, angka kematian akibat banjir kilat perhampiran pantai Jordan meningkat kepada 20 orang, kebanyakannya kanak-kanak. Operasi mencari dan penyelamat dipergiatkan bagi mengesan mangsa yang hilang. Kejadian berlaku apabila 37... Sementara itu, di Krasnodar, Rusia, sekurang-kurangnya 6 orang terbunuh akibat banjir yang melanda berhampiran pantai selatan Laut Hitam. Manakala, seorang lagi mangsa dilaporkan hilang. Banjir yang tercetus berikutan musim hujan melanda sebilangan besar kawasan dan penempatan di bandar pesisir Tuapsa. Bekalan elektrik dan air turut terputus di kawasan yang terjejas, beberapa jalan raya dan sekurang-kurangnya satu jambatan dilaporkan musnah. Perkhidmatan kereta api dan bas juga terpaksa dihentikan menyebabkan orang ramai terkandas. Pihak berkuasa telah mengisytiharkan keadaan darurat di rantau itu. Gempa bumi berkekuatan 6.8 magnitude menggegarkan pulau tumpuan pelancong Zakynthou di Greece. Kegaran dirasai sehingga ke Athens, Albania dan Itali. Pusat gempa dikesan 33 km barat daya Mouzaki, bahagian selatan pulau berkenaan pada kedalaman 5 km. Kerosakan dikesan di bahagian utama pulau itu, sementara bekalan elektrik juga terputus. Beberapa kegaran susulan turut direkodkan. Penyanyi terkenal Ireland, Sinead O'Connor, mengumumkan keputusannya memeluk agama Islam dan mahu berubah demi kebaikan. Wanita berusia 51 tahun itu kini menggunakan nama Shuhada David. Penyanyi dan juga penulis lirik itu kerap memuat naik soft foto memakai hijab menerusi akaun Twitter sejak kebelakangan ini. Dia turut memuat naik video melaungkan azan serta keputusannya untuk meninggalkan agama Kristian Katolik. Sebelum ini, dia pernah menjalani rawatan mental intensif di Amerika Syarikat tahun lalu dengan bantuan Dr. Phil. Peng San sejurus dinobatkan juara pertandingan ratu cantik antarabangsa di Yangon, Myanmar. Itu yang berlaku kepada Clara Sosa apabila tidak menyangka namanya akan muncul sebagai pemenang. Miss Grand Paraguay! Wakil Paraguay itu terjatuh di atas pentas sejurus namanya disebut sebagai pemenang Miss Grand International 2018. Pesaing terdekatnya dari India, Meenakshi Chowdhury, cuba untuk menahan dia dari terjatuh namun tidak berjaya. Sosa yang kemudian pulih daripada kejutan tersenyum dan sebak setelah dipakaikan mahkota kejuaraan. Pertandingan itu disiarkan secara langsung menerusi Facebook lewat malam kemarin. Beralih ke laporan sukan, harapan menggunung skuad bawah 19 tahun negara untuk mencipta keajaiban di Cibinong tidak menjadi kenyataan. Malaysia yang turun dengan misi mesti menang terpaksa akur dengan kekalahan kali kedua tewas 2-0 kepada China. Sekaligus menamatkan kempen saingan AFC bawah 19 tahun di tangga tercorot kumpulan D. Memang bukan satu misi mustahil mahu digapai skuad kendalian Bohlan Hodak yang memerlukan kemenangan pada aksi terakhir kumpulan menentang China. Malah, Malaysia berjaya mengimbangi lawan dan turut mencipta beberapa peluang. Sehinggalah pada minit ke-44, China berjaya memecah kebuntuan hasil jaringan Tau Kiang Long untuk kedudukan 1-0 tamat separuh masa. Bersambung selepas rehat, Malaysia cuba untuk mencari gol penyamaan. Namun, China semakin selesa sebaik percubaan Zhu Yu dari luar kotak penalti pada minit ke-58 gagal disekat penjaga gol negara Muhammad Azri Abdul Ghani menjadikan kedudukan 2-0. Malaysia terus buntu untuk mencari gol. Sebaliknya, China tetap garang mencipta beberapa gerakan bagi menambah jaringan. Dengan China ceria meraih 3 mata hasil kemenangan 2-0 ke atas Malaysia, skuad negara pula terpaksa akur pulang dengan penuh kekecewaan sekadar menamatkan kempen di tangga tercorot kumpulan D hanya membawa pulang 1 mata hasil keputusan seri 2 sama ketika menentang Tajikistan.
Tumpuan peminat bola sepak tempatan hari ini pastinya terarah kepada perlawanan akhir Piala Malaysia mempertemukan Terengganu FC menentang Perak di Stadium Shah Alam. Dan pastinya kedua-dua pasukan turun dengan motivasi mahu menamatkan kemarau trofi selepas Terengganu kali terakhir bergelar juara Piala Malaysia pada 2001 dan Perak Piala FA 2004. Di atas kertas agak sukar untuk meramal pasukan mana mempunyai kelebihan awal berdasarkan rekod pertemuan yang seimbang, namun masing-masing tampak sudah bersedia dengan pecaturan sendiri dalam misi bergelar pemenang edisi ke-92 kali ini. Dalam sidang media pra-perlawanan akhir di Stadium Shah Alam semalam, kedua-dua pengendali baik Irfan Bakti Abu Salim dan Mehmet Durakovic mengakui lawan yang bakal dihadapi sama handal berdasarkan 4 pertemuan yang sudah diharungi musim ini. Kalau nak membandingkan saya dengan tim saya dengan tim Perak, equal, balance. Liga kami kalah di tempat dia, dia kalah di tempat kami. FA Cup kami menang di tempat dia, dia menang di tempat kami. So, two all. Draw, final ni lah. Tentukan siapa yang, bagi saya final ni tak ada siapa favorite. Yeah, and it can be anybody. It's a big final for them. It's a very big final. Perak have not been in a final for a long, long time. So it's something that they look forward to, I look forward to, and something that hopefully will create history again. Terengganu dan Perak mempunyai banyak persamaan, iaitu kemarau trofi yang berpanjangan dalam tempoh lebih 15 tahun, selain ditunjangi pemain-pemain baru yang kurang berpengalaman beraksi dalam pentas akhir. Terengganu dilihat berada dalam prestasi terbaik selepas menyingkirkan juara bertahan Johor Darul Takzim di peringkat separuh akhir di gelanggang kebalawan. Namun, Perak semestinya menagih sentuhan Durakovic yang sudah memenangi 3 Piala Malaysia ketika bergelar pemain dan sekali semasa memimpin Selangor pada 2015. Focus and thinking about some situation about in the game. When I receive the ball, maybe what should I do? So I just prepare this in my mind before. Pada saya, Terengganu mereka sangat mempunyai pemain yang sangat bagus lah. Dan kami sendiri pun takkan bagi peluang kepada mereka masuk, terutama di bahagian serangan. Itu antara pegangan penting kedua-dua ketua pasukan, Cece Kipre dan Syahrul Mohamad Saad menjelang perebutan trofi Piala Malaysia di Stadium Shah Alam malam nanti. Terengganu nampak tenang menuju detik-detik penentuan jam 9 malam ini meskipun terpaksa mengubah lokasi latihan saat akhir gara-gara hujan petang semalam. Juara edisi 2001 itu mempunyai skuad terbaik antaranya Lita, Sherry Chantabin dan Igor Zonjic untuk diturunkan memandangkan tiada yang mengalami kecederaan maupun pengantungan. Manakala Perak juga sudah dapat menghidu kekuatan lawan dan tahu apa yang perlu dilakukan. Janji mereka menampilkan aksi terbaik di segenap posisi untuk mengatasi lawan sekaligus mencipta sejarah baru buat pasukan The Post Gold. Turut dinanti malam nanti perlawanan separuh akhir saingan hoki trofi juara-juara Asia di Muscat, Oman. Malaysia akan turun dengan misi balas dendam apabila dijadualkan menentang Pakistan selepas dikecewakan pada perlawanan terakhir kumpulan Khamis lalu. Namun, pastinya tugas getir menanti pengendali Roland Oldmans selepas dua perlawanan terakhir Malaysia menentang Pakistan berakhir dengan kekalahan. Keputusan 1-0 kepada Pakistan Khamis lalu bagaimanapun menyaksikan kawalan lebih baik disajikan Malaysia berbanding kekalahan 4-1 yang dialami di pentas sukan Asia di Jakarta bulan lalu. Dan pastinya jurulatih Roland Oldmans yang pernah membimbing Pakistan sebelum berhijrah ke Malaysia memiliki ramuan untuk membawa skuad negara ke pentas akhir buat kali pertama. Edisi 2016 di Kuantan situasi sama dihadapi Malaysia yang perlu mengatasi Pakistan di separuh akhir. Berjaya mengikat keputusan satu sama tamat sepenuh masa, Malaysia bagaimanapun terlepas peluang keperlawanan akhir, tewas 3-2 menerusi penentuan penalti. Pertemuan separuh akhir Malaysia-Pakistan akan berlangsung jam 10.55 malam nanti. Kejayaan skuad rugby wanita negara bergelar juara pada kejohanan Trofi Rugby Asia 7 Sebelah Wanita di Brunei pastinya memerlukan pemerhatian rapi menuju ke tahun 2019. Mana tidaknya ia berikutan pengesahan skuad negara yang layak beraksi dalam siri kejuaraan rugby Asia ARC 7 Sebelah Wanita musim depan. Bermakna lebih banyak pendedahan diperlukan skuad wanita sekiranya mahu memberikan saingan kepada pasukan-pasukan gergasi Asia seperti Jepun, China, Kazakhstan, Thailand dan Singapura. Malaysia Rugby, kita tidak mempunyai dana untuk mempunyai satu program jangka panjang selama setahun. Tetapi sekiranya Majlis Sukan Negara dapat memberikan sokongan sebagaimana yang kita lakukan untuk Sukan C tahun lepas dan juga untuk Sukan Asia pada tahun ini, maka ianya akan menjadi satu platform untuk kita terus menggarap pasukan wanita 7 Sebelah kita.
Minggu lalu, skuad rugby 7 sebelah wanita negara mencipta kejutan bergelar juara selepas menewaskan pasukan pilihan Filipina di perlawanan akhir. Sekaligus menyaksikan Malaysia meraih tiket untuk bersaing dalam siri kejuaraan rugby Asia 7 sebelah wanita tahun depan. Dato' Syarul turut mengulas mengenai penyingkiran skuad lelaki negara dari siri kejuaraan rugby Asia ARC 7 sebelah. Dalam temasya sukan seperti sukan C, sukan Asia, sukan Commonwealth maupun sukan Olimpik kalau kita layak, kita tidak boleh menggunakan pemain-pemain import. Jadi kita membuat keputusan untuk menggunakan pemain-pemain tetap tempatan, tetapi kita membayar harga yang agak besar kerana kita terkeluar. Dato' Syarul hadir pada sidang media kejohanan rugby Cobra 10-11 berlangsung November nanti. 11 pasukan luar dari 5 negara termasuk juara bertahan Davita dari Fiji antara yang akan mengambil bahagian selain 5 pasukan tempatan. Kejohanan rugby Cobra 10-11 kini memasuki edisi ke-48 akan diadakan pada 10 dan 11 November nanti bertempat di Stadium Air Asia MBPJ Kelana Jaya. Laporan tadi menutup tirai Buletin Pagi. Jangan lupa subscribe YouTube Buletin TV 3 untuk lebih banyak laporan berita. Mengakhirinya, saksikan keunikan mural tertinggi di Australia dengan potret seorang wanita berhijab dari Habsyah dan kanak-kanak tempatan diabadikan pada sebuah bangunan perumahan awam di Melbourne, Australia. Saya Amir Hakim Lokman, terus menonton TV 3. Salam hormat dan Assalamualaikum.